Jim. Hello, now goes upward. Now I'm standing up here. Say so I'll put you down in one by two. And say so I'll smoke. I'm good. Then get it going. Now what would happen? Saído pulo. A watin de manhã. Saí pingar de ter. Milka watcha dunker cerita itu. Saí cadangkan cerita itu pada 2009. Awak buat cerita itu di mana? Saya buat cerita itu di KL. Saya suka dengan awak punya cerita itu. Oh, terima kasih. Ada lagi kawan nak buat cerita awak? Ada? Cerita apa ya? Cerita itu dinamakan seorang putri juga. Kisah dia apa? Kisah dia sama juga macam tu. Cuma episod je lain. Oh. Okay, baiklah. Selamat tinggal. Selamat tinggal.